Okay, seterusnya kita akan nak buat trim trim untuk kita punya drawing ni sama macam sebelah. Okay, apa yang kita kena buat adalah masukkan command trim, enter. Okay, select object. Select object, dia minta kita select object kan. So, select object ni kita akan select semua. Cikgu senang cikgu select semua. Supaya tak adalah yang tertinggal dia punya edge-edge-nya tu. Okay, so sekarang ni cikgu awak boleh pilih guna crossing selection macam ni, warna hijau. Okay, di mana jika ada separuh pun dia akan selected objek tu, nampak dia sentuh separuh dia akan selected. Sebab tu kita panggil dia crossing window selection, ataupun warna biru ni window selection. Window selection ni kena pilih semua. Warna biru window selection ni daripada kiri ke kanan. Kalau separuh dia takkan selected. Itu dia punya fungsi dia. So, saya boleh beri warna hijau. Okay, klik and then dah select object, enter untuk submit. Okay, kemudian ni kat sini dia minta kita pilih lah objek mana yang kita nak trim. Sama macam lukisan sebelah. Cikgu akan buang lengkung ni, lengkung ini, lengkung ini, lengkung ini dan juga lengkung ini. Selesai. Cikgu tekan escape ataupun enter. Okay. Sekarang dah lebih kurang sama. Okay, sekarang ni cikgu nak convertkan garisan-garisan ini kepada objek lain. Okay, sebab sekarang ni dia adalah dalam bentuk binaan. Okay, cikgu tekan kat sini, kat layer. Okay, dan kemudiannya kalau perasan dekat sini ada warna merah. Warna merah ni adalah binaan. Actually kita boleh turn off kan layer tersebut. Okay, awak klik kat sini, cari binaan, ada nampak lampu, kita turn off layer. So, dia takkan appear. Nampak? Okay, so kalau rasa nak tengok balik, awak boleh turn on kat sini. Itu fungsi bug kat tepi sini. Okay? Itu saja untuk trim. Okay?